Oke, okay, so selamat datangnya kepada kelas matematik hari ini. Oke, okay, so saya ulang balik sekali lagi. Hari ini kita akan guna buku nota baru dan buku latihan baru. Oke, okay, buku ni mesti buku panjang, okay, dan berkotak. Tak semestinya logo sekolah. Okay, boleh beli di luar. Oke, okay, so kita faham tentang bahagian ini. Oke, okay, lepas itu kenapa ada empat buku? Sebab ada dua buku nota dan dua buku latihan. Oke. Okay? Satu bab akan masuk ke satu buku nota dan satu buku latihan. Jadi benda tu tak akan bercampur. Ada satu bab, satu buku nota dan satu buku latihan. Okay? So contohnya buku nota satu dan buku latihan satu kita guna untuk bab satu kan? So lepas ni kita akan guna semula untuk bab tiga, bab lima dan sebagainya. Okay? Boleh eh? So hari ni kita mula bab dua. Okay? Bab dua. Okay, so buka muka surat. Buku teks, okay. Muka surat 32. Okay, contoh satu. Okay, tentukan sama ada 12 ialah faktor bagi 36 ataupun bukan. Okay, so sekarang kita nak belajar tentang faktor. Okay, so apa itu faktor? Senang saja. Okay, you ambil 36 ni. Okay, you bahagi dengan 12. Okay, so you boleh guna calculator. Siapa yang tak mutekan eh? Tolong mutekan eh. Okay, ambil 36. Okay, bahagi dengan 12 ni. Okay, you boleh buat dengan calculator kan? So, kalau you dapat nombor bulat, okay, maksudnya dia tak ada baki, okay, dan you tak dapat nombor perpuluhan, yes, so dia adalah faktor. Okay, so senang saja nak jawab soalan sama ada dia adalah faktor atau bukan. Okay, kita tengok B. 9 ialah faktor bagi 30 ataupun bukan. So, ambil 30 bahagi dengan 9. Siapa yang tak mutekan, tolong mute. Okay, masuk ke kelas, tolong mutekan kan. Sama lah, cikgu dah masuk, so jangan bercakap. Tengok, cikgu kena buang masa untuk mutekan awak eh. Adam lu Adam apa? Okey, semua dah mute eh. So jangan buka mic kecuali cikgu panggil. Okey. So ambil 30 you bahagi dengan 9. Okey, so ini cikgu tunjuk you guna calculator eh. So 30 okay, bahagi dengan 9. Nampak? Eh? Okey, sama dengan. Tengok tak? Ada nombor perpuluhan. Kalau ada perpuluhan, maksudnya dia ada baki. Okey, dia tak boleh dibahagi tepat oleh 9. 30 tak boleh dibahagi tepat oleh 9. Jadi 30, jadi 9 bukan faktor untuk 30. Okey, so ini untuk contoh 1. Okey, sekarang kita bergerak ke contoh 2. Okey, contoh 2. Apa dia cakap? Dia suruh senaraikan semua faktor bagi nombor 18. Okay, so ini cikgu akan tunjuk cara cikgu. Okay, kita tak pakai cara yang panjang ini. Okay, so beri perhatian cikgu buat di sini. Okay, macam mana nak senaraikan faktor bagi suatu nombor. Okay, so dia nak 18 kan? Dia nak 18 kan? Okay, so 1 darab dengan apa? You dapat 18. Okay, kita darab dengan 18. Okay, 1 darab dengan 18. Kita dapat 18. Okey, apa lagi? Nombor apa yang darab dengan apa kita akan dapat 18? Okey, 2 kan? 2 darab dengan apa kita dapat 18? 9 kan? 2 darab 9 kita dapat 18. Okey, apa lagi? Apa lagi? Okey, 3 betul? 3 darab dengan apa? 3 darab dengan 6. Okey, kita dapat 18 juga. Ada tak lagi? 4 boleh tak? 18 boleh tak bahagi 4? Tak boleh. 18 boleh tak bahagi 5? Tak boleh. Okey, 18 boleh tak bagi 6? Boleh, tapi dia sudah berulang. Nampak tak? Okey, so you testing sampai nombor yang sudah berulang, kita dah boleh stop. Okey, jadi maksudnya faktor bagi 18 okay, ialah 1, 2, 3, 6, 9, 18. Okey, boleh? Okey, so macam cikgu testing tadi eh. So cikgu buat sekali lagi. 18 kan? Oh, 1 darab dengan 18. Okey, check 2. Oh, 2 darab dengan 9. Okey, 3 darab dengan 6.
Okay, lepas 3, 4 kan? You akan cek 4. Okay, so 4, 18 bahagi 4 tak boleh. Okay, tak boleh kan? Kalau tak boleh, maksudnya dia bukan faktor lah. So, 4 out. Okay, next kita pergi 5. Boleh tak 18 bagi 5? Tak boleh juga. Okay, so next 6 kan? 6 sudah berulang. Okay, apabila you testing sampai nombor yang sudah berulang, you dah boleh stop. Okay, so itu sajalah faktor yang ada. Okay, so ini untuk contoh dua. Okay, ada soalan setakat ini? 1, 2, 3, 4, 5. Okay, tak ada. Kerja rumah yang pertama. Latih diri 2.1A. Okay, so tajuk mesti salin. Okay, nombor satu soalan mesti salin. Ha? Okay, ini soalan ha? Mesti salin. Okay, cikgu nak you buat G dengan H sahaja. Okey, tentukan sama ada 15 ini adalah faktor bagi 60. Okey, tentukan sama ada 18 ini adalah faktor bagi 98 ini. Okey, nombor 2, salin soalan. Okey, buat F dengan G sahaja. Ah, senaraikan faktor dia. Okey, senaraikan faktor dia. Maksudnya you buat apa? You buat 1, 8, 7. Okey, ada tak 2 dengan siapa? Ah, okey, dan 1 by 1. Okey, so buat macam cikgu buat tadi. Okey. So, next. Okay, kita akan pergi ke faktor perdana. Okay, sebelum you faham faktor perdana, you mesti tahu nombor perdana. Okay, so kita teruskan. Okay, so sebelum kita buat faktor perdana, kita faham dulu apa itu nombor perdana. Okay, so nombor perdana you sudah belajar di sekolah rendah kan? Apa itu nombor perdana? Nombor yang hanya boleh dibahagi tepat oleh sendiri. Okay, ataupun satu. Nombor yang hanya boleh dibahagi tepat oleh sendiri ataupun satu. Okay, so iaitu nombor dua. Okay, nombor perdana mula daripada dua. Okay, ingat sekarang ah, bukan mula daripada satu. Ada pelajar cakap tak dengar. Tak dengar is your line problem. Ha? Bukan masalah pihak cikgu. Sebab pelajar lain dengar kan. Okay. So, dua. Next is three. Okay. Next is five. Okay. So, cikgu hanya senaraikan lah. Sebab kalau nak cek satu persatu, wah, okay, panjang masa. Okay. Next is seven. Okay. Next is 11. Okay, so okay, tengok ini adalah satu nama kedai yang kita ada kan. So itulah cara you nak ingat 7-11. 7 terus lompat ke 11. Okay, then 13. Okay, then 17. Okay, then 19. Okay, dan sebagainya. So you tengok nombor ini memang hanya boleh dibahagi tepat oleh sendiri. Apa maksud sendiri? Contohnya cikgu ambil 7 ni. So 7 bahagi 7, okay, you dapat 1. Okay, cantik lah. Okay, maksud cikgu cantik, maksud dia boleh dibahagi tepat. Okay, dan 7 bahagi 1, you dapat 7. Okay, dia boleh bahagi dirinya sendiri. Dan juga boleh bahagi 1, okay, you dapat nombor yang cantik. Okay, so contoh 4. 4 dah ada di sini kan? So, kita testing 4. Eh. 4 bahagi 4, okay. Okay, 4 bahagi 1, okay. Eh, tetapi 4 boleh bahagi 2 leh. Kan dia pun cantik leh. Sebab ini so 4 out. Okey, sebab nombor perdana adalah nombor yang hanya, maksudnya hanya only. Okey, hanya boleh dibahagi tepat oleh sendiri ataupun satu. Okey, the English name is a prime number lah. Okey, it's a prime number. Okey, jadi inilah nombor perdana. So dia ada lagi kan? Dia panjang lagi lah. Dia list dia panjang lagi. So cikgu tak sempat nak selesaikan semualah. Okey, memang dia panjang lah. Okey, sebab nombor semakin besar, semakin besar kan? So ada banyak nombor perdana. Okey, jadi next time macam mana you nak check? Macam ni. Asalkan dia dapat dibahagi oleh satu nombor lain yang bukan dirinya sendiri dan satu, maka dia bukan nombor perdana. So itu cara kita nak check nombor perdana. Okay, so next kita masuk ke okay, faktor perdana. Okay, jadi senanglah. Okay, senanglah sekarang. Okay, soalan dia sama je. Tentukan sama ada nombor yang berikut ialah faktor perdana. Okay, so tengok. 2, adakah itu nombor perdana? Yes. 3, nombor perdana? Yes. 5, adalah nombor perdana? Yes. Okay, jadi you testing dia cantik ke tak cantik sahaja. Okay, so 84 kan? So 84 bagi 2. Okay, cantik. So yes.
Okay, 84 bagi 3. Yes, cantik. Okay. Okay, so dia yes. Dia faktor perdana. 84 bagi 5. Ayah ada baki. So, 5 bukan faktor perdana dia. Okay, itu saja. So, macam mana nak tentukan faktor tak faktor? Tetap cara yang sama dengan contoh satu tadi. You buat pembahagian. Okay, kalau you dapat nombor bulat yang cantik, maksudnya dia faktor. Okay, jadi sama ada nombor itu adalah nombor perdana. Okay, kalau dia nombor perdana, maka dia faktor perdana. Kalau dia nombor lain, dia bukan faktor perdana. Okay, so kalau you dapat baki, okay, out. Okay, dia bukan faktor. Ya, cikgu saya tak dengar. Ada tak cikgu yang out? Ada tak pelajar yang dengar? Dengar. Akan dengar. Yeah. Okay, kalau ada pelajar dengar, maksudnya bukan masalah. Oh, cikgu. Ialah mungkin dia line dia tak okey ataupun dia tak onkan mic dia ke speaker dia kan. Okay, so kita teruskan. Okay, next contoh 4. Okay, contoh 4. Okay, senaraikan semua faktor perdana bagi 72. Okay, so ini contoh 4 ni, cikgu tak nak buat. Cikgu pakai balik contoh tadi. Yang 18 tadi. Okay, yang 18 tadi eh. So, cikgu nak you tengok apakah perbezaan dia. So, faktor bagi 18 adalah semua nombor ni kan? Okay, cikgu tambah satu soalan. Faktor perdana. Okay, faktor perdana bagi 18 ialah, okay, siapa? Maksudnya you pilih di sini nombor perdana. Pilih nombor perdana daripada sini. So, 2. Okay, dan 3. Sebab 6, 9, 18 dengan 1 semua bukan nombor perdana. Okay, boleh faham macam ni? Senang kan? Cara nak buat sama saja. Okay, cara nak buat sama. Cuma untuk contoh 4 ini, okay, untuk contoh 4 ni, dia hanya nak faktor perdana. Faktor yang merupakan nombor perdana. Okay, so kita lihat balik sini. So, faktor bagi 72. Okay, so dia sudah buat lah. Okay, nanti you nak buat soalan ini, you ikut cara cikgu tadi. Okay? Okay, jadi siapa yang nombor perdana? Oh, sama juga 2 dengan 3 saja. Okay, dia kebetulan sama saja. Bukan semua soalan sama. Okay. Okay, pelajar yang masuk, yang baru masuk tadi, yang you tak nampak cikgu ambil kedatangan kan, sebab you sudah terlepas masa ambil kedatangan eh. Cikgu dah cakap 10 minit saja kan, saya tunggu kan. Okay, so next time kena datang awal sikit. Okay, so kalau tak ada apa-apa, kita masuk contoh 5. Okay, kita masuk contoh 5. Okay, kalau you rasa cikgu terlalu cepat, tak apa, nanti tengok balik YouTube. Okay, so cikgu cuba cepatkan supaya nanti you ada banyak masa nak buat kerja rumah dan sebagainya. Okay? Okay, contoh 5. Okay, ungkapkan 60 dalam bentuk pemfaktoran perdana. Okay, so ingatkan kata kunci ini. Okay, apa yang kita nak buat sekarang adalah pemfaktoran perdana. Apa itu pemfaktoran perdana? Inilah dia yang dia nak. Okay, dia nak awak tulis 60 dalam pattern ini. So, pattern ini kita panggil sebagai pemfaktoran perdana. So, jangan takut dia cuma nama saja mah. Okay, contohnya you ingat nama kawan you lah. Okay, nama kawan Arif Najimi, Arif Najimi, panggil lama-lama you sudah ingat nama dia. Okay, jadi nama untuk pattern ini adalah pemfaktoran perdana. Okay, jadi macam mana nak dapat bentuk ini? Kita ada dua cara. Satu cara kaedah pembahagian berulang. Okey, dan satu kaedah pokok faktor. Okey, cikgu tak nak guna ini. Okey, kita semua akan guna kaedah pembahagian berulang. Okey, so sekarang cikgu akan tunjuk macam mana buat ini. Okey, so sini eh. Cikgu tengok sendiri soalan dia. So kita nak tulis 60 kan. Okay, 60. Okay, kita bahagi. Selama ini, sebelum ini kita buat pembahagian, kita buat macam ni kan. Bahagi kan? Sama saja. Kita cuma terbalikkan cara tulis dia. Okay, so contohnya 60, dia nak faktor perdana kan. So you mesti pilih nombor perdana. Okay, jangan pilih yang besar-besar. Kita pilih yang kecil-kecil sudah cukup. Contohnya 2, 3, 5 yang kecil. So, contohnya kita pilih 2. Okay, nombor yang dipilih di sini mesti nombor perdana. Okay, okay, so cikgu pun buat di sini juga supaya you nampak apa yang kita buat ni sebenarnya sama je. Okay, daripada dulu you belajar.
So 60 bahagi dengan 2, kalau you tak boleh buat, guna kalkulator 60 bahagi 2. Dapat apa? Dapat 30. Okay, dulu kita buat kat sini kan? Okay, dulu kita 2, 3, 6. Okay, lepas tu kosong kan macam ni kan? Okay, jadi cuma sekarang kita terbalikkan sahaja. Okay, so mungkin ini first time tapi tak apa. Buat lama-lama memang akan pandai. Okay, so next. Pilih lagi. Pilih 2 juga. Okay, so 30 bagi 2, 15. Okay, next. Okay, pilih lagi. Nak pilih 2 ke? Tak boleh kan? Kenapa tak boleh pilih 2? Sebab 15, ha? You bahagi 2, you dapat nombor perpuluhan. So, cannot. Mesti pilih nombor yang you bahagikan. You dapat nombor bulat yang cantik. Okay, so contohnya 3. Okay, so 15 bahagi 3, guna calculator. Dapat 5. Okay, bahagi lagi. Bahagi dengan 5. So 5 bagi 5, 1. Kita mesti buat sampai bawah ini 1. Okay? So bawah sini mesti 1. Okay? Apabila bawah ni dah 1, okay, stop. Okay, dah stop. Okay, jadi pemfaktoran perdana. Okay, ambil yang ni je. Okay, 2 darab 2 darab 3 darab 5. Dah siap, itu saja. Okay, itu saja. Jadi kita belajar satu kaedah saja. Jangan belajar banyak sangat kaedah. Kaedah kita ini adalah kaedah pembahagian berulang. Jadi dia ada nama sajalah. Okey, nama saja lama-lama sebut dia akan ingat. Okey? So, kerja rumah yang kedua. Latih diri 2.1B 1B 2C 3D. Okey? Okey, kita teruskan lagi. Ada sikit lagi. Okey, bersabar eh. Okey, contoh 6. Hari ini kita nak siap sampai contoh 7. Okey? Okey, contoh 6. Okey, tentukan sama ada 6 adalah faktor sepunya. Okey, sekarang kita nak belajar apa? Kita nak belajar faktor sepunya. Apa maksud faktor sepunya? Maksudnya, adakah 6 ini faktor bagi 24 dan juga faktor bagi 36? Itu je. So macam mana nak cek? Sama kaedah. Bahagi 24 bagi 6, oh cantik nombor. 36 bagi 6, cantik nombor. Jadi yes, dia adalah faktor sepunya. Okay, kita tengok B. Okay, tengok B. Dia nak cek 4 lah. Cek 4 untuk 3 nombor ni. Okay, cek. 30 bagi 4, ayo kantoi. Tak boleh, ada baki. Okay, so 1 ni dah dapat baki kan? So, kita boleh terus bukan faktor sepunya sebenarnya. Ini 2 dah tak payah buat sebenarnya. Okay? Sebab ada 1 ni dah out. Okay? So, dia bukan faktor sepunya. Sepunya maksudnya sama-sama punya. Ha, jadi, dia bukan. Okay? Dia bukan untuk 30. Okay? Kalau dia untuk 40 dan 60, tak kira. Sebab dia tanya 3-3 nombor kan? So, dia mestilah faktor bagi 3-3 nombor ini barulah ya. Kalau 1 out, maksudnya out. Okay? So, cikgu dah tak berbincang lah. Okay, sama je, cuma dia suruh you testing untuk 4 nombor. Okay? Okay, contoh 7. Okay, senaraikan semua faktor sepunya. Okay, bagi 20, 4, 4, 5, 6, 6, 64. Okay, ini apa ni? Ini apa ni? Dia suruh kita senaraikan faktor sepunya. Dia suruh kita cari faktor yang sama untuk 4-4 nombor ini. Okay, jadi apa yang perlu kita buat? Senaraikan satu per satu. Senaraikan faktor bagi 20. Okay, buat. Senaraikan faktor bagi 4-4. Okay, ikut cara yang cikgu tunjuk tadi ya. Caranya, lain caranya. Ini cara nak senaraikan faktor. Ha? Okay, next. So, senaraikan faktor untuk 56. Senaraikan faktor bagi 64. Lepas tu tengok mana yang sama. Oh, 1 ni semua ada. Okay, so 1 masuk faktor sepunya. 2 ni semua ada, masuk. 4, semua ada, masuk. Okay, 5, ini tak ada, tak boleh. Okay, 10, ini tak ada, tak boleh. 20, tak boleh, so, ada 3 saja. So, itulah maksud faktor sepunya. Okay. Kerja rumah yang seterusnya. Latih diri 2.1C 1E F 2H
Okay, so itu saja untuk hari ini. Okay, itu kerja rumah kan? Okay, sekarang take note nota. Okay, lain nota. Nota. Sekarang cikgu nak cakap nota. Okay, tulis tajuk bab 2, faktor dan gandaan. Okay, so nanti ini you mesti tengok balik YouTube lah. Okay, you tengok balik YouTube apa yang cikgu cakap. Okay, so ikut flow dia ha, jangan campur-campur ha. Okay, tulis tajuk. Okay, tajuk. Next. Salin contoh satu sebiji sebulat. Sebiji sebulat maksudnya salin semua ini termasuk penjelasan dia. Okey, contoh satu salin sebiji sebulat semua ni. Okey, contoh dua salin soalan. Okey, tetapi ambil cikgu punya. Okey, so nanti you stopkan lah. Sampai sini kan you stopkan video tu untuk you salin. Ah, okey, ambil cikgu punya. Dua ayat ni. Ya. Okey, ambil dua ayat ni sebagai penyelesaian untuk contoh dua. Okey, next. Selepas contoh dua, okey, salin ini. Salin kotak ini. Okey, untuk you faham nombor perdana. Selepas contoh dua, salin kotak ini. Okey, lepas itu contoh tiga. Okey, contoh tiga salin B dan C. Okey, B dan C. Contoh tiga maksudnya salin soalan ni. Okey, salin soalan. Ah, lepas tu penyelesaian B dan C. Okey, maksudnya A cikgu tak nak. Okey, next. Okey, contoh empat tak payah. Okey, contoh empat tak perlu. Okey. You tambah ayat ini. Sorry. You tambah ayat ini. Faktor perdana bagi 18. Okay. So, pergi balik yang tadi salin. Okay. Tambah ayat ini. So, contoh 4. Tak perlu salin. Okay. Lepas tu contoh 5. Okay. Salin sampai sini. Okay. Tengok. Contoh 5 salin dari sini. Ungkapkan sehingga ini. So, yang bawah ni pokok faktor tak payah. Boleh faham? Okay, next. Contoh enam. Contoh enam, salin B sahaja. So, you buat macam ni. Contoh enam, tentukan sama ada B. Empat ialah faktor bla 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 bla. Okay, lepas tu salin B punya penyelesaian sahaja. Enam, B sahaja. Okay, ha? So nombor tujuh, salin sebiji sebulat. Okay, contoh tujuh, salin sebiji sebulat. Okay, so itu saja untuk nota hari ini. Okay, latihan tadi sudah bagi. Okay, so ada soalan sebelum kita tamatkan? Okay, nanti cikgu akan up dalam grup eh. Siapa yang kena hantar kerja rumah hari ini? Okay, nanti cikgu semasa ambil kedatangan tu, tik kedatangan tu nanti cikgu pilih. Okay, so itu saja. Okay, untuk hari ini. So ada soalan? 1, 2, 3, 4. Cikgu, soalan latihan tu apa? Latihan itu apa? Latihan yang last sekali. Tadi saya tak dengar. Latihan yang last sekali ini. Kenapa tak dengar? Ni. 2.1C. 1EF. 2H. Okay. Ada lagi soalan lain? 1, 2, 3, 4, 5. Okay. So kalau tak ada itu saja untuk hari ini. Okay. So bye-bye. Terima kasih cikgu. Okay, bye bye. Bye bye cikgu. Bye bye. Cikgu. Bye, sama. Terima kasih cikgu. Ya, sama. Okay, bye bye.